Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua sahabat Mr. Jody di luar sana. Okay guys, untuk video kali ini, Mr. Jody nak kongsi cara membentuk helikopter. Okay, nak tahu macam mana? Jom saksikan.
Ya, sudah. Dapat helikopter. Okey, dah simple. Menggunakan dua belon sahaja. Okey. Jangan lupa guys, like, komen, subscribe dan cak kling kling, cak kling kling. Tak subscribe, takkan terima video update terbaru Mr. Jody. Okey, jumpa lagi Mr. Jody di video akan datang bersama Mr. Jody YGGM. Bye bye. Bye bye.